Kementerian Dalam Negeri mengesahkan huruf LGBTQ jelas tertera di atas permukaan jarum jam tangan Swatch yang dirampas oleh kementeriannya awal bulan ini. Menterinya Saifuddin Nasution itu berkata, model jam tangan serupa tidak dijual di negara seperti Emirat Arab Bersatu. Katanya, jam tangan itu jelas tertera perkataan LGBTQ dan KDM bertindak atas aduan awam. Sebelum ini, Swatch berkata tiada rujukan kepada komuniti LGBTQ pada jarum jam tangan yang dirampas pihak berkuasa Malaysia itu. Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Swatch, Nik Haid berkata, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim tersalah maklumat mengenai perkara itu. Katanya Swatch tidak memasukkan sebarang rujukan kepada komuniti LGBT pada jarum jam koleksi Pride tahun ini. Jam tangan berwarna-warni ini termasuk makna setiap warna Pride kehidupan, penyembuhan, cahaya matahari, alam semula jadi, harmoni dan semangat pada jarum jam mereka dan dua gelung yang berbentuk pelangi. Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Makno masih menunggu persetujuan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim bagi membincangkan projek pembangunan industri penembangan Kedah Aerotropolis. Beliau berkata setakat ini Anwar masih tidak memberi sebarang maklum balas mengenai permohonan mengadakan pertemuan antara mereka. Jumpa, saya nak jumpa orang, orang tu tak mau jumpa saya. Susah betul. Saya tak nak masalah dengan siapa pun, tak apa. Tak ada, saya fahamkan dia lalu tengoklah bos kita. Ya, saya pun tak ada kesempatan panjanglah nak cakap sangat tajuk tu. Saya perlu pada masa lebih panjanglah, ada kesesuaian. Jumpa di situ tak sesuai lah. Pada Februari lalu, media melaporkan Kedah tidak akan berputus asa untuk meyakinkan kerajaan persekutuan mengenai faedah yang bakal diperolehi menerusi pembinaan lapangan terbang antarabangsa Kulim yang tidak dipertimbangkan dalam belanjawan 2023. Muhammad Sanusi dilaporkan berkata usaha untuk membuat pembentangan projek berkenaan di hadapan Anwar akan tetap dilakukan bagi merealisasikannya. Sementara itu, Muhammad Sanusi mengucapkan terima kasih kepada kerajaan persekutuan kerana meneruskan penganjuran 523. Katanya sambutan 523 cukup hebat dengan kerjasama agensi kerajaan persekutuan dan negeri dilihat cukup bagus. Sambutan hebat, terima kasih kepada Kementerian Pengangkutan, Kementerian Pertahanan, agensi-agensi persekutuan yang telah bertungkus lumuhlah menjayakan 5. Termasuk daripada agensi-agensi kerajaan negeri sendiri yang all out untuk menjayakan 5. Kerjasama bagus. Alhamdulillah. Ucap terima kasihlah kerajaan persekutuan meneruskan 5.